Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftota fi kabajamtota mati YouTube channel yadro sabah. Hundi kesanu naga kesani jirtani. Ara pranki toko pranki ajaiba toko pranki berida toko kaisin. Bashannan sisu isin kofal chisu. Hedu taka waira baratan. Kabat etin isin ufajra. Pranki sanga ega enyufi enyurati hojat afdema yadon yojatan. Perang kuma tokkon nama lamarat dalam kutema isanis enyotan tak kahayat retiro jatuh dema isi lama famo muna kadir jadanti YouTube channel isi sepanate jirti isi le muna kadir jatani subscribe gora fin silinja kanafu muna san kanandura Abdul Nasir Birage setin pranki warra pranki rawjat etin jirai cura Perangkin rawat jadi leh isni ada ciza, itu takkan isni leh ni ada tenjat itu nama na. Malaka warra Arabatir rafute dah bafute jadi kerantulah retto jadi gaf. Amma kerah mana hayat demo fin dema. Amma tu murasa gantakinya nufan turan afirra Mustafa Ismaili fi yaddo sabat. Kau nujud jebisah isni jangan jolle tenjat jolle romo kanafu demi tenjira. Hayat gara mana tikka kana jirti kanaf nuti groupi dan youtube dalagu jira ega groupi tenya san kesetti kawal akka wal dura dufneni ka pranki kabus dalaga tenya chura kanaf nu hanka kana tu dura dufe namnu kum bodra dufu jira chura isine sirti ya fa kesetani bre aye hanka tu mor saganta kenya nu fara turan afera nu afraniti afera tenya gutura Hayat! Hayat! Itu mana dapat dari contoh yang urusan Hayat! Wan gua terfikir betin siapa? Aku kalau di boy. Hayat! Itu ni. Ano mutiara? Hah? Mutiara siapa tak? Mutiara jatuh. Hayat! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana orang syarat itu sahaja? Hah? Bagus yang namanya mana fikir guna guru bin dufle. Asyik kan aku ufle gara guru. Ayo, akan aja. Bismillahirrahmanirrahim. Bu mana ni? Hai. Nah, fulle kau orang yang kau orang. Katram fulle. Katram fulle. Katram masuk fulle. Siapa katram fulle? Orang yang. Orang. Mari ni je. Lukut. Akhir dah. Orang mana akhir? Itu kan kamu tu. Able ifin kalt hati ba fati toro akasini kef yani wan ko tembeto wan ko ene shoma karo presen bas yani le shoma kaseram mal fasi ne khalas ne afi kunna ne emadda ta ke inne ne ifin ma isa u gafanna e anmani ma gafanna bo ma isa gafanna warre funu in tsan isi ma tsan yani ije si duran no ji raga arka da ma ije si durame ti hukume ka isi marra takalla masadi afu shan ittihimeti ne Wei tadi an mana tu? Yang titi ya, ni agar ti video call ini nanti himbil bilin, onne nanti him erikin. Lama. Kanafu halkan kesat tu saati afur rider kabe, saati afur tu dewana nanti lagi tu. Kerana kan wei tu si nak kita ni ni masalah kita. Cuma itu. Ni nak kaya kaya si ni agar. Kanafu, ama ida ni foto boleh ti. Telefon lagi, nila. Apa begitu? Eh, nyu nanti tetap mandar kan nanti siapa resutun? Segala kapde lalte, segala ni baik ini. Oh, itu isi segala lalte mana tu? Man bandaran. Bar baka gare, lah. Gare arang tanah. Man bandar sih. Mana hayat sih? Rapat tu ni di mana? Rapat tu ni di mana? Man ini tu. Rapat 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 tu. Mali. Oskaras.
Ayo, boksi itu cara itu betul. Orang tuh kau itu boleh tahu. Orang sini ada tuh. Sani ramah deh tin. Butam teh. Tume malgun. Anak tuh mencuru aramnya tiga rupa. Orang lah. Eh. Aramnya tiga rupa ni itu cara. Pula banan. Askara bidan itu. Askara yang pula ni mana kita nak kisah. Ayeh. Amar yang pula ni dolar lagi pas di sentam akan khawal deh tin. Behelu. Mana tinggal. Mau mana dekat deh jadi nanti. Ati mole. Ayat. Bukti dia sih najib jura najabat dah. Miskin ayat wala kena dia. Kenapa tadi? Jasa jasi tu apa? Adi bo. Ayat. Kenapa tadi? Wala kena siapa? Esadi. Esadi kita. Kisna bawal tak? Kisna bawal tak nanti? Hai. Ati ayat jasa jasi tu apa? Lalu bila itu dia bercakap. Ayat apa? Sim, ya, amat nih itu, amat nih gak jalan, kenapa? Karena kuitan nih cerah bau, Abdul Nasir ini, nama garis yang undang ini garis saja nih itu, lah orangnya sih nanti kita berdarah. Meskan ni, anak sendiri. Meskan telepon ni, meskan. Negeri sekarang. Telepon kasih tu WhatsAppin, kasih. WhatsApp. Negeri sekarang. Mana apa cerita? Mana cerita? Telepon macam ni lah. Kamu tu. Aku tak tahu. Aman temu orang berapa?
قالوا انا والله وانا كنا انا متكرره وجتين بيقول انه انا فيني بيوت انا مرساتي
Semua drama dah tu jero. Berapa semua sifat awak kasih baru jero berang kita kan berang kita berharap berang kita dah boleh jadi sun je. Umat tak baru biun dah. Ini kerap kaje. Serat serat ini lagi. Ada mungkin nanti jadi sun je. Serat ada lagi mandalai ni. Serat lah apa tiada mana. Asyik tu asyik berkesa. Anuai skena dia kat pen khaisa silal la la wa nak kanam beitu dia kanuai san nan jaru harakatin jirangarre la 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 eran nata go eratin ka wona rade saad miskina to nak kanam beitu miskiti tere fachista ne hono kan imman und raya ya aftaniti amo und ma ho khala subscribe like share tingoina ya do sabati faye aye da wotu te kenya gefotu te kenya prankin ranta ne hojenne kana fakati hayat boche dirti Bilkis leen garaisi gorteti raqabde fi dalan silaw wali fi raqabdi Abdurrasir fi ga aderon renna kabani jirani kanafu yaadu makanan muna takara dalagu deema muna san Abdurrasir birege cetin malaka wora araba jalafu tejeni kanadru irad dalgen ture yaadu mama hayati ratti dalayne kana mun rattis dalayna kanafu nufana turasini janna dawottota kenya dagefottota kenya oromotiya galatoma